بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Okey. Kita sambung. Kita sambung uh, apa yang kita berhenti semalam. Eh uh, iaitu bagaimanakah sabitnya bulan Ramadan. Bagaimanakah sabitnya bulan Ramadan? kalau kita boleh jadikan sebagai suatu kaedah cuba perhatikan asbab-asbab untuk sabitkan bulan Ramadan. Sepertimana yang saya sebutkan semalam, ada sebab-sebab yang kewujudannya menyebabkan uh, lazim bagi individu ataupun qadhi untuk mengambilnya dan kalau qadi yang mengambilnya dan membuat keputusan bahawasanya anak bulan itu sabit maka sabitlah kewajipan puasa kepada seluruh negeri di bawah wilayahnya begitu juga yang kita akan baca kelak negeri yang berhampiran dengannya tetapi ada juga keadaan yang sabitnya nampak anak bulan itu dengan sabitan yang tak tidak boleh dibawa ke mahkamah tidak boleh dibawa di hadapan qadhi seperti diberitahu oleh orang fasik seperti diberitahu oleh unta, seperti diberitahu oleh uh, murahiq hamba tetapi kita i'tiqad bahwasanya dia adalah bercakap benar maka dalam situasi ini maka wajib atas orang yang mempercayai mereka untuk puasa ha, jadi kalau kita tengok Apakah elak uh, dia? Elak dia adalah lil ihtiyat, ihtiyat. Sepatutnya pemberitahuan daripada fasik, ada kemungkinan. Ada kemungkinan dia tidak bercakap benar, ada kemungkinan. Tetapi oleh kerana ihtiyatnya kita terima juga. Kalau dah kita percaya dia benar, kita terima juga ihtiyatnya apa? Ihtiyatnya supaya apa? supaya kita tidak terlepas awal Ramadan. Tetapi kewajipan itu tidak boleh diumumkan, tak boleh ditakmimkan. Kerana yang ada kuasa takmim, yang ada kuasa memberi arahan umum, maksudnya adalah qadhi sahaja. Faham tak? Jadi kena bezakan. Ada perkara yang mana individu sahaja. Kalau kita tengoklah kalau kita boleh buat pecahan, pertama wajib atas individu yang dia sendiri melihatnya. Yang kedua wajib dari ke atas individu apabila dia diberitahu oleh seseorang bahawasanya orang itu melihatnya. Yang ketiga diarahkan oleh oleh qadhi. Kalau boleh direngkaskan. Kalau contohnya kita tengok semalam kita baca kalaulah anak bulan Syawal ataupun anak bulan Ramadan di Letakkan tanda kalau ada anak bulan maksudnya bila berlakunya awal Ramadan ataupun awal Syawal diletak tanda di sesebuah negeri seperti al-qanadil al-muallaqah al-mana'ir ataupun uh, ramyul madafi' iaitu uh, tembakan meriam madafi' itu maksudnya meriam maka itu pun kalau kalaulah tanda itu ada tanda yang konsisten yang adatnya tidak berubah maka tanda itu adalah menyebabkan kita wajib puasa. Tapi mungkin akan ada orang tanya, bukankah tanda tersebut bukan tanda syar'i, itu kan wad'i, manusia yang letak. Kalau tanda dengan melihat anak bulan, itu Allah yang letak. Tanda dengan bunyi siren ke, tanda dengan dinyalakan lampu ke, ditembak mereka, itu kan tanda. Itu kan tanda yang manusia letak. Jadi sebenarnya tanda tu itu adalah cabang cabang kepada hujah syarak. Hujah syarak sebenarnya tanda yang diiktiraf adalah tanda yang diletakkan oleh sesebuah tempat dengan arahan qadi. Memang kerajaan pihak berwajib menjadikan itu sebagai tanda. Bukan tanda tu orang awam yang letak. Tanda tu adalah tanda rasmi bagi puasa. Jadi sebenarnya tanda-tanda tersebut dia tetap kembali kepada syar'i juga. Faham tak? Dia tetap kembali kepada syar'i. Ah. Ha. Jadi kita uh, jadi dia punya, dia punya benar masalah tu adalah apa? Benar masalah tu adalah ihtiyat. Benar masalah tu adalah ihtiyat. Tetapi kalau nak dibandingkan uh, subutnya ru'yatul hilal Ramadan dengan subutnya ru'yah hilal syawal, subut ru'yah hilal Ramadan memadai satu orang. Subut ru'yah hilal syawal, dia kena dua orang. Dia mesti dua orang. Sebab itu ada iskal. Semalam kita baca, kalaulah sabitnya anak bulan Ramadan dengan satu orang. Lalu wajiblah puasa ke atas seluruh rakyat. Apabila berlalu 30 hari, 30 hari daripada tarikh satu hari bulan, subut tadi, maka kita dah boleh raya. Maka dia akan timbul iskal. Timbul iskal, bukankah kaedahnya untuk sabitnya anak bulan syawal mesti dua orang. Kalau kita raya berdasarkan subut ru'yah Ramadan, pakai kiraan, seolah-olahnya kita raya dengan memadai satu orang adal sahaja. Sedangkan dia berdua dua. Maka dia jawab dalam syarah. Kadang-kadang perkara sesuatu perkara dia tak sah kalau dia adalah kor, istiqlal. Tetapi dia sah kalau dia dhimnan. Dhimnan. Jadi sabitnya raya dengan satu orang saksi tadi itu dia berlaku secara dhimnan. Dia bukan berlaku secara apa? Istiqlalan. Jadi ada beza hukum yang sabit secara dimnan, di lebih ringan berbanding kalau dia sabit secara istiqlal. Macam kita baca dalam bab buyung. Najis tak boleh dijual. Istiqlalan. Dia saja kita jual tak boleh. Tapi kalau dia dimnan termasuk dalam barang lain, boleh tabek. Kalau dia tabek boleh. Tapi kalau dia asal tak boleh. Ha, itu maksud istiqlalan dengan dimnan. Kalau dia beli tanah, di atas tanah itu ada taik. Dia beli tanah sekali dengan tahi yang ada di atas tanah tersebut. Maka sah jual-beli tersebut. Walaupun ada uh, elemen yang tidak sah dijual-beli iaitu najis. Tetapi dia sah sekiranya tak baik. Ha, itu kaedah yang dijadikan sebagai jawapan. Okay, saya nak baca fatwa. Ha, dia uh, sabitan berdasarkan ruqyah ni dia memerlukan kemahiran ilmu falak. Kita hanya tahu kaedah sahaja kaedah bagaimana nak sabit. Tetapi kalau secara praktikal untuk tahu sabitannya itu rujuk kepada kepada ahli falak. Kalau kita qail bahawasanya boleh menerima kaul munajjim dan juga hasib. Dalam kitab dia sebenarnya pendapat mu'tabar mu dalam mazhab Imam Syafie uh, tidak boleh menerima kaul munajjim dan juga hasib. Dia ada tiga kaul. Dia ada tiga kaul. Uh, ambil Umdatul Mufti wal Musafti ada di situ jadi satu. Jadi kita kena baca sedikit daripada fatwa. Saya uh, saya akan baca dulu fatwa Fathul Ilahil Mannan uh, Mufti bawah-bawah. Ah bawah. uh, kanan-kanan. Fa, uh, Fathul Ilahil Mannan ni adalah fatwa kepada Mufti Tarim. Uh, Salim bin Sa'id Bukair Baraythan. Uh, ini soalan ini menarik. Uh, semalam pun antara dia tanya soalan ni. Hal yajuzul akhdhu bi thubuti hilal Ramadan bi wasitati sima'il adha'a. Adakah boleh kita mengambil tentang sabit-sabitnya anak bulan Ramadan dengan perantaraan dengan radio? yang didengari daripada timur ataupun barat bi annahu sabata dukhulu au khurujuh bahawasanya dalam sebaran radio tu mengatakan anak bulan telah dilihat di timur ataupun di barat kerana biasanya kalau dalam bab ini sebaran radio ni tidak berdusta lah sebab dia jaga dia punya integriti dia jadi uh, adakah kita boleh kias kita boleh kias. Ha, kita guna kaedah tadi tu. Alamat tu. Alamat yang tembak meriam. Alamat yang digantung pelita. Kita jadikan ibarat tu sebagai kias. Kias apa? Bahawasanya boleh berpegang dengan apa yang kita dengar daripada radio. Adakah boleh dikiaskan begitu? Itu soalan yang diutarakan. Ha, jadi, ya, menarik jawapan yang diberikan oleh Syekh Salim bin Sa'id. Beliau datangkan khulasah asbab asbab wujub ramadan asbab wajib puasa bulan ramadan fa ajaba rahimahullahu taala bi qawlihi alhamdulillah al jawab wa nas'aluhu subhanahu al hidayah wa at tawfiq li sawab Thakar al ulama rahimahumullahu taala anna dukhul ramadan la yathbutu al umum illa bi ahadi amrayn nampak tak bahwasanya secara umumnya anak bulan Ramadhan dia tak boleh sabit melainkan dengan dua cara. Pertama, dengan bulan Syamban sempurna 30 hari. Itu itu sabab yang pertama yang disebut dalam kitab Fathul Mu'in. Dan kedua, wasubu tuhu inda hakim. Sabitnya di sisi hakim. Biru yati adlin. Dengan satu orang adil yang nampak anak bulan. Au ilmihi ataupun hakim tu sendiri dia tahu. Ha, nampak tak? Maksudnya dia itu pemerintah, tak ada siapa-siapa jadi saksi, tapi dia sendiri tahu tentang ada anak, anak maksudnya dia yang tengok. Dia ada perbahasan, ada kitab pun dibahaskan kalau kita baca dalam bab qada, boleh tak hakim dia buat satu keputusan berdasarkan apa yang dia tahu. Contohnya kes dibawa satu orang tu mencuri. Dia ni memang nampak dengan mata dia, dia ni hakim orang tu mencuri. Boleh tak dia buat keputusan saya putuskan dia ni kena potong tangan sebab saya sendiri nampak dia dia mencuri. Itu dia panggil uh, qadaul qadhi bi ilmihi. Ataupun tak boleh walaupun dia nampak dia dia tak boleh buat keputusan. Walaupun dia nampak dia kena ada orang kedua. Orang ketiga. Ada kena ada orang lain selain dia. Kalau dia nak buat keputusan, dia tak boleh atas apa yang dia tahu. Walaupun memang dia yakin apa yang dia nampak. Tapi kaedah perundangan tak boleh. Tak boleh. Sebab dia akan timbul tohmah. Dia kena ada orang ketiga. Dia panggil hakim tak boleh buat keputusan berdasarkan apa yang dia tahu. Faham? Tetapi dalam bab ni dilonggarkan. Okey. Ulama-ulama bahaskan ada adakah sabitan anak bulan ni dia membabir riwayah ataupun dia mimbabi syahadah. Muktamadnya dia mimbabi syahadah. Sebab itu kita perlukan orang yang me menyaksikan bahawasanya dia nampak anak bulan itu orang yang cukup syarat menjadi saksi. Tidak memadai cukup syarat menjadi rawi. Sebab itu perempuan tak boleh. Tetapi dia akan ada pula. Sebenarnya perempuan juga adil syahadah perempuan dalam setengah kes dia boleh jadi saksi. Betul tak? Seperti mana yang ada kaitan dengan perempuan. Sabitan wiladah beranak kan? Kan boleh empat orang perempuan. Jadi kenapa perempuan dikeluarkan daripada adil syahadah? Kalau kita tengok dalam syarah, dalam al masih, dia kata, Adil syahadah fi kullil umur. Adil syahadah yang dimaksudkan dalam kitab us-saum, dia adalah adil syahadah yang mana saksi dia diterima dalam semua kes. Siapa yang saksi diterima semua? Kes lelaki je. Perempuan walaupun dia adil syahadah dalam setengah keadaan, kita tak nak yang adil syahadah begitu. Dia mesti adil syahadah fi kullil umur. Kemudian dia akan bersoal lagi. Kenapa dalam kalau kita kata dia adalah bab syahadah? Kenapa diterima masturul adalah? Dalam bab saksi mahkamah tak terima mastur adalah. Tak boleh pakai. Dia lebih mirip kepada riwayat kan? Kalau macam tu dia lebih mirip kepada riwayat berbanding syahadah. Untuk mahkamah dia mesti adil dengan adalah zahirah, adalah batinah. Adalah dia ada satu adalah zahirah, yang adalah batinah. Tetapi dalam bab ni kalau kita kata dia adalah bab syahadah, Maka mengapa diterima juga adalah Wartinah ha, Maka di situ ulama sebut Dia mimba bi syahadah Tetapi dia ringan Di ha, situ poin dia Dia ringan So bila dia ringan Dia daripada bab syahadah Dari sudut tak terima Adil riwayat Tapi dia ringan Sebab dia melibatkan ibadat Yang mana diperlukan ikhtiar Itu poin yang nak disebutkan Diperlukan ikhtiar Dia tidak terlalu longgar Dan tidak terlalu ketat Dalam sabitannya Faham? Ha okey ataupun hakim tu dia tahu dia sendiri tahu bahawasanya anak bulan in bayyana mustanaduh sekiranya hakim itu dia menjelaskan uh, sandarannya uh, dia nyatakan okey esok puasa kerana saya sendiri dengan mata kepala saya nampak anak bulan dia kena dia tak boleh kata saya putuskan esok puasa dia kena nyatakan mustanad keputusan tersebut Mesti dia bagi apa dia panggil alasan penghakiman. Ha kalau dalam mahkamah tu dia panggil alasan penghakiman. Kenapa dia putus macam tu? Kita khuatir dia putuskan tu bila dia dia nyatakan mustanad dia rupanya atas sandaran yang salah. Kalau dalam bab periwayatan hadis itu kalau jarah tu dia, dia kena tafsirkan. Kenapa kamu kata dia ini? Ha, sebab mungkin orang itu menyangka sifat itu adalah mencederakan perawi sebenarnya tidak. Maka di situ. Jadi nampak tak? Kalau nak sabit puasa bulan Ramadhan secara umum, hanya dua sebab je. Umum tu masuk semua orang. Tapi kalau nak sabit secara khusus, banyak. Secara khusus. Khusus ini, marra'ahu. Orang yang nampak walaupun dia fasik. Wa'ala ha, man tawatara indahu ru'yatahu. Ini ada sebut dalam Fatul Mu'in. Orang yang mana telah sampai berita mutawatir kepada dia bahawasanya anak bulan telah dilihat au thubutuhu fi mahallin muttafiqin matla'u amma matla'im mahallihi iaitu telah sampai khabar mutawatir kepada dia bahawasanya anak bulan telah dilihat di negeri yang sama matlak dengan negeri dia wa ala akhbarahu mawthuqun bihi annahu ra'ah ataupun satu orang telah diberitahu kepada dia oleh orang yang terpercaya bahawasanya orang tu nampak atau انه ثبت في محل متفق مطلعوا مع مطلعي محلي محله الا لم يعتقد خطاه فيهما kalau dia rasa orang tu benar orang yang bagi tahu tadi dia bukan tersalah dia benar dia tak salah ataupun orang tu tak terpercaya. macam ini orang fasik tapi kita rasa dia tu benar wa alaman a ni masalah dia sebenarnya ada khilaf adakah Uh, uh, satu orang munajim ataupun hasib dia boleh berpegang dengan kiraan dia kiraan dia dan kita pula dia ni memang ahli falak dia buat kiraan-kiraan dia kata esok puasa kita ni yang diberitahu oleh dia tu wajib tak kita puasa maka dia kata wajib ke atas orang yang dia tahu sabitnya anak bulan dengan kira kiraan dia dia tu secara individu Okey boleh pegang alal khilaf ada khilaf ataupun atas kiraan bintang dia wa ala man mimman akhbarahu ala ma ramli fi ma jadi ini kalau ditanya soalan adakah wajib berpegang dengan pengkhabaran daripada hasib ahli falak ataupun munajjim orang yang menentukan awal bulan dengan tengok bintang ada khilaf imam ramli kata wajib dalam kitab ni ada tiga kaul dia bawa. Tiga kaul masalah i'timad qaulil munajjim wal hasib. Jadi dia kata Imam Ramli kata wajib. Ha, catatan dia Imam Raji kata wajib i'timad qaul hasib dan munajjim. Kemudian uh, wa ala al alamat adalah ala subuti fi mahalin muttafiqani. Orang yang mana dia nampak alamat-alamat yang menunjukkan sabit anak buah. Anak alamat macam tadi itulah. Bunyi meriam ke. Di begitu begini. Okey. Ha. Sama ada kat negeri dia atau negeri yang sama matlak dengan dia. Seperti dia kata. Mendengar meriam. Ataupun gendang. Yang mana dia punya syarat diingat tak? Ini masih ada kaitan dengan Fatul Mu'in. Syarat dia mesti ada i'tiqad jazim ala subuti, i'tiqad jazim i'tiqad yang jazam atas sabitnya ha, sebab itu i'tiqad yang jazam tu ditakbirkan dalam setengah kitab la tatakhallafu 'adatan ah ha, yang mana it, uh, dia memang tahu benda itu uh, secara pengalaman dia uh, ses mungkin disebarkan Bahawasanya itu memang secara khas di, untuk tanda Ramadan sahaja. Dia takkan buat untuk benda lain pun. Ha, itu. Kemudian kalau terhasil jazam pada dia bahawasanya sabitnya anak bulan dengan perkataan tersebut wa ala zanni. Ha ni. Wajib juga puasa kalau kita zon masuknya anak uh, bulan Ramadan dengan ijtihad. Istihad ha, ijtihad ni dalam kes orang terpenjara orang yang terpenjara yang tak tahu waktu. Iza alim ta. Kemudian ni dia bawa khulasah. Jadi khulasah tu menarik lah. Dia boleh jadi rumusan untuk semua sekali. Dia kata, kalau kamu tahu uh, perkara ini, Zahara laka. Anna hilal Ramadan la yathbutu ala al-umum biwasitati sama'il iza'at min mahalin mukhtarifah. Dia kata, kalau kamu telah dengar apa saya sebut tadi, anak bulan tak sabit dengan semata-mata dengar daripada radio. Daripada tempat yang berbagai-bagai. Dia dengar radio Pakistan. Jadi takkanlah boleh pakai kat Malaysia punya. Betul tak? Ha, jadi bukan maksud bukan maksudnya dia nak nafikan boleh beriktikad dengan radio. Tapi kita tak boleh jadikan kaedah mutlak asalkan mana-mana radio kata nampak anak bulan, kita dah wajib puasa bukan. Kena tengok dulu. Ha. Bi an sabata la taim dukhulu syau khuruju wa amma bin nisbah lil khusus faman hasala lahu i'tiqadun jazim bi subutihi bi wasitat samail ida'a min mahall muttafiqin matla'uhu ma'a matla' mahalli saba ramadhan fi haqqihi fayalzamu hus-sawm li'anna sama'al ida'a fi ma yadhhar la yanqusu 'an sama'il madafi' ah dia kata boleh kias. dia sebenarnya dia radio ni soalan tu hanya di, di kata nampak anak bulan dia tak sama dengan tv kita punya tv tu secara pastilah Uh, memang kemungkinan untuk kemungkinan tapi peratus kalau bab bab anak bulan ni peratus dimanipulasi tu terlalu rendah. Mungkin mustahil lah segi adatnya orang nak boleh manipulasi. Kita kena bezakan. Dia kata soalan ini bertanya berkaitan dengan ada radio bagi tahu anak bulan dilihat. Kalau kat TV itu adalah arahan daripada ulil amri arahan itu diperolehi melalui media. Sebenarnya soalan dia, kalau tak boleh samakan soalan ni dengan soalan pengumuman waktu puasa di radio. Sebab apa? Dia bukan bagi tahu nampak anak bulan ke? Tak. Saya baca dalam Q&A tentang Hilal. Memang dulu, ketika pengumuman dibuat, disebut. Walaupun kita tidak melihat anak bulan, kita tetap Puasa. Jadi, dulu pengumuman tu dibuat. Dia ada dia punya data data masa dia dalam Q&A tu. 16 minggu surat. Tetapi, sekarang ni dah tak ada. Sebenjak tahun berapa dah tak ada sebab benda tu mengelirukan orang. Orang tak faham. Orang tak faham. Ha, tak nampak anak bulan tapi kata esok puasa. Macam mana? Kok mana kan? Ha, jadi, sebenarnya dia adalah sebab dia nak terang uh, dekat orang awam dia jadi panjang. Senang tak payah sebut terus. Cakap esok puasa, esok tak puasa. Ha, jadi pemegang mohor itu dia hanya wakil saja. Ha, jadi kita boleh sebut bahawasanya pemberitahuan melalui media atau medium tersebut dia adalah sesuatu yang boleh disebutkan adalah yakin. Iktiqat jazim bahawasanya memang orang tu buat pengumuman, kan? Dan pengumuman itu memang datang daripada datang daripada sultan walaupun bukan sultan yang cakap tetapi berdasarkan adatnya kan Sepanjang pengalaman berpuluh tahun tak pernah tiba-tiba orang tu datang pergi menyama ha? tanpa ada keizinan daripada raja ke tiba dia buat iklan tak tak ada. Okey. soalan yang sama pada soalan yang yang kedua pun uh, pun sama. Okey. Halas. Ini dalam Fathul Ilahil Mannan fatwa uh, mufti uh, mufti Tarim. Okay, kita kita sambung balik Uh, baca kitab. Hmm, kita sambung balik. Semalam ni ada ralat. salah, salah. Ha, salah dia punya ataf dia. Cuba tengok. Uh, maka surat dia tak sama. Tapi awal lah. Orang tanya surat apa? Tak sama. Uh, tengoklah awal-awal kitab tu. Uh, pada ibarat au thubutiha. Jadi semalam kita kata baca au subutiha juga ataf kepada ruk, ruk... apa ni bistikmal kan ha, tapi salah yang betulnya au subutiha ni ataf kepada fi ikhbarihi bi subutiha maksudnya ada orang yang fasik dia bagi tahu dia nampak anak bulan kita iktiqat dia ni tak tipu lah dalam bab berita anak bulan walaupun dia ni memang tunggal langgang tapi dalam bab ni dia tak tipu kita ataupun dia dengan kita dia memang tak menipu kita iktiqat maka kita wajib terima kita wajib terima so bila kita wajib terima uh, kita sajalah wajib puasa pemberitahuan dia tidak boleh naik sampai mengumumkan arahan tersebut ataupun dia bagi tahu dia tak nampak 6 bulan tapi dia memberitahu bahawasanya apa dia? Bahawasanya anak bulan di negeri telah dilihat di negeri yang sama matlak dengan negeri kita. Orang yang diberitahu mukhbar. Mukhbir memberitahu mukhbar, mukhbir dan fasik tadi tu memberitahu kepada mukhbar bahawasanya anak bulan telah dilihat di negeri yang sama matlak dengan negeri mukhbar dan dia bagi tahu riwayat itu datang dari dia dia ni fasik. Kita wajib terima tak ataupun tak wajib? Tengok. Kalau kita intiqad, dia ni benar dalam ikhbarnya maka kita wajib uh, berpuasa. Okey. Uh, kalau ditanya soalan kan, dia nampak anak bulan. Dan dia memang tahu. Dia memang tahu anak bulan tu benda apalah. Dia nampak tu satellite nampak kapal terbang dia kata nampak anak bulan ataupun seperti mana yang masyhur lah saya tak pernah baca riwayat tu tapi di dia akan saya na Anas mengatakan dia nampak anak bulan kan tapi rupanya yang dia nampak tu macam ada ada benda kat mata dia tengah benda putih jadi dia nampak benda tu depan mata tapi beliau dakwa nampak anak bulan masa usianya lanjut jadi Uh, kalau memang orang tu pasti dia memang ada ilmu apakah benda anak bulan tu dan dia nampak dia wajib puasa dia wajib puasa dan soalan ditanya pula adakah dia wajib memberitahu kepada qadhi wajib bagi tahu kerana apa yang dia lihat itu akan uh, ada kaitannya sangat penting tentang kewajipan ibadah Kan kemudian ada soalan lagi macam mana pula dia ni fasik. Kalau dia nak bagi tahu kat qadhi, dia punya syahadah tu ditolak. Kan? Maka ulama bahaskan kalaulah kefasikan dia itu tidak diketahui. Ke kefasikan dia tidak diketahui. Maksudnya dia ni mastur lah. Zahirnya nampak macam bagus lah. Pun dia wajib bagi. Dia wajib bagi tahu. Sebab dia benda ni dia tak sama kena faham benda ni sebenarnya dia tak sama dengan masalah saksi dalam nikah sebab saksi ni dia bergantung dia memang yakin dia nampak tu anak bulan sebenarnya dia fasik ke dia tak fasik ke semua sebenarnya wajib puasa kan so kalau dia sembunyikan kefasikan dia lalu dia beritahu kepada qadhi qadhi isytiharkan berdasarkan dia punya dia punya iklan tadi maka sebenarnya puasa adalah sah sebab dia muafik dengan dia muafik dengan wakil wakil memang anak bulan telah telah terbit Okey itu antara furuk-furuk yang bangkit ko jadi hari ini kita masuk bab falak jadi falak ni kita boleh baca literal je lah sudah tak belajar falak kan uh, sambung ibarat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad walau raja'a syahidu ba'da syuru'ihim fi saum lam yajus lahumul fitru Kalaulah saksi dia patah balik. Patah balik itu, dia menarik balik pengakuan dia. Dia kata, saya sebenarnya tak nampak. Tetapi, masyarakat... Apa dia? Telah mula puasa. Adakah mereka boleh membatalkan puasa? Jawapannya apa? Lam yajus <Susuk> lahumul fitru. Tidak boleh mereka membatalkan puasa Tak boleh Dia dalam bak saksi kita akan jumpa Kita akan jumpa uh, Masalah Saksi tarik balik Saksi tarik balik Macam contohnya kan Dia saksi orang tu zina Boleh tarik balik Ha, bila dia tarik balik, maka dia akan kena hukuman apa? Ha. Dia kena hukuman qadhaf. Bagaimana pula kalau saksi nikah ternyata, dia bukan ha, saksi nikah lain. Saksi ternyata rupa-rupanya dia ni fasik. Masa dia dia saksi tu dia fasik. Lepas tu baru bagi baru tahu. Ataupun dia dakwa dia fasik. Ada beza tu. Dia kata saya sebenarnya fasik. Satu. Satu lagi ternyata dia fasik. Ha, diketahui dengan sumber lain. Jadi itu pun akan berlaku masalah selepas tu. Tapi dalam masalah-masalah ini hakim tak akan kena apa? Hakim dia ada immunity. Immunity. Maksudnya dia buat satu keputusan berdasarkan saksi tapi rupanya saksi tipu. Keputusan dia orang tu kena potong kepala. Contoh kan. Orang tu dah mati dah. Adakah dia kena dia ya kisah memang taklah. Tapi paling kurang adakah dia dia kan diat? Tak. Kalaulah hakim menanggung risiko dalam kesalahan keputusan dia, maka susahlah kerja hakim. Ha. Sebab itu diberi satu imuniti, tahu imuniti. Imun imun ni, ha. imun daripada uh, corona. Corona. Dia ada satu kekebalan. Ha. Bahasanya dia ada satu kekebalan. Dan syarat pun diberi kekebalan kepada dia, kan? Kalau dia dah mengikut prosedur dalam dalam penghakiman dia, dia dah ikut prosedur semua tapi sebenarnya saksi tu palsu tapi keputusan dia dia tak tahu orang tu palsu kan hakik itu zahir keputusan dia mengakibatkan orang itu terpotong tangan ke orang itu disebat ke lepas itu baru barulah maka hakim tak boleh didakwa hakim tak boleh didakwa kan cuma dia tu bolehlah menerima pampasan ke apa ke tapi bukan hakim yang akan kena letak kekebalan tu supaya hakim tu dia bebas dalam buat dalam buat keputusan dia Okey, maka dalam masalah ni dia kata uh, tak boleh mereka uh, berbuka puasa. Sebab bila mereka dah mula dia kata li anna syuru' fihi ini dalam nihayah ilat dia. Li anna fihi bi manzilatil hukmi bi syahadah. Bila hakim dah ambil syahadah dia, dia punya tarik balik kita tak pakai. Sebab dia akan menyusahkan. Bukan semua tarik balik itu diterima. Faham? Dia ada period masa. Ada masa yang mana boleh tarik balik kenyataan. Ada masa yang dah tak boleh. Kalau di, sudah dibuat keputusan, mana boleh tarik balik. Kalau kalau kita layan sebarang tarik balik, bila-bila masa pun boleh tarik balik, maka susahlah pengurusan mahkamah kan. Maka sebab tu dia ada masa. Okey, dia ada waktu yang boleh tarik balik. Tapi bila dah masuk satu fasa, dia dah tak boleh. Tak boleh tarik balik. Jadi itu kaedah dia. Ah ha, maka Uh, dia mereka tak boleh puasa kita kira bila mereka dah mula maka mulanya mereka ini seperti seolah-olah keputusan telah dibuat oleh apa oleh oleh uh, oleh hakim ataupun hakim tu memang telah buat keputusan walaupun mereka belum belum mula okey Allahu akbar habis ha Ha, yang ni lah masalah matlaq ni. Wa idha sabata ru'yatuhu bi baladin. Lazima hukmuhu al baladal al qarib al ba'id. Yang ini kita boleh baca zahir je. Ya? Untuk perinciannya perlu belajar ilmu falak. Kan? Ada satu soalan yang ditanya. Uh, kalaulah dia sebenarnya Dalam uh, menentukan anak bulan Ada kaedah dipanggil hisap hakiki Dia ada tiga, tiga cara Hisap hakiki Satu lagi, ru'yah hakiki Satu lagi dipanggil gab, Menggabungkan keduanya Menggabungkan antara hisap Dan juga ru'yah Faham tak? Maksud uh, kita hanya pakai ru'yah saja kita bergantung nampak tak nampak Bas Kita tak akan kira Itu dipanggil hanya pakai ru'yah sahaja Faham? Satu lagi Dia pakai kira je Kira Tak tak tengok pun Kan? Kita kira Kalau berdasarkan kiraan Kiraan dia ada Kaedah dia Kalau kiraan tu menunjukkan Esok satu hari bulan Bas Kita akan puasa Yang dipraktikkan sekarang Yang dipraktikkan sekarang adalah menggabungkan faham antara menggabungkan antara ru'yah dan juga hisab menggabungkan menggabungkan dan digunakan kaedah apa imkanur ru'yah imkanu imkanur ru'yah sebenarnya kalau kita perhatikan betul-betul imkanur ru'yah ni bukan yang muktamad mazhab Syafi'ilah ah dia lebih kepada mazhab Hanbali mazhab Hanbali tetapi itu yang telah diterima pakai di di sini. Ada dia punya sejarah. Dia ada beza tu fasa penggunaan kaedah di Malaysia ni. Dia ada kaedah berbeza mengikut uh, dulu guna kaedah lain. Sekarang ni mereka bersetuju untuk guna satu kaedah. Okey. Uh, sebelum tu jadi ditanya kalau lah uh, kalau ikut dia punya Malaysia punya ketebalan awan, Ghalibnya tak boleh nampak anak bulan. So kalau ghalibnya tak boleh nampak anak bulan, kenapa kita duk tengok anak bulan? Okey, saya baca daripada kitab uh, Umdatul, uh, Mufti uh, Umdatul Mufti wal Mustafti. Umdatul Mufti wal Mustafti. Hmm. 278 muka surat 278 jilid 1 narik. Istazhara Shaykhuna radhiyallahu anhu an al khuruj li ru'yati hilal Ramadhan wal hijjah fajri, wa tulu' fajr wa ghurub al shamsi wa zawaliha wa ma'rifat al asri wa dhahab al shafaq al ahmar fardu kifayah. Jadi uh, al ahdal mengatakan guru dia al ahdal juga bahwasanya uh, keluar untuk mencerap anak bulan. Sebab so, bulan yang ada kaitan dengan ibadatlah. Keluar uh, anak bulan Ramadan anak bulan Syawal, anak bulan Zulhijjah. Kemudian waktu-waktu solat. Hukum dia adalah fardu kifayah. Wa hasiluhu an talaba dukhul waqtil ibadah al-wajibah fard kifayah. Khulasa dia anna talaba dukhul waqtil ibadah al-wajibah fard kifayah. Nah, jadi atas semangat fardu kifayah itu tempat-tempat di Malaysia ni ada 29 di Malaysia ni ada 29 tempat untuk mencerap anak bulan. Jadi kita ada buku uh, Falak Syari. ni. Uh, dalam ni dia ada senarai tempat. Antara tempat yang bagus. Yang dikatakan banyak. Kadang-kadang uh, dilihat juga anak bulan. Di Teluk Kemang. Itu antara tempat uh, cerap yang bagus. Uh, bagus tu masuk segi lokasi lah. Kan dia ada kawasan barat, kawasan timur. Tengok ni. Ada 29 lokasi lihat anak bulan. Uh, kalau di, di belah KL ni, kita pakai Menara Kuala Lumpur. Kalau di Selangor, Bukit Melawati ataupun Bukit Jugra. Di Negeri Sembilan, uh, Teluk Kemang. Melaka, Tanjung Bidara. Kalau di Johor, Pontian Kecil. Kalau di Langkawi ada, Alostar ada. Kota Baru, Kampung Pulau apa ni, Sayak, Pantai Aceh, Pasir Panjang, Bukit Tembeling, Berincang, ha, Berincang tu dekat mana? Cameron Highland kan? Pulau Perhentian, Balai Cerak Kuza pakai Bukit Besar, Bukit Belindung. Ini ada 29 balai cerap di seluruh uh, Malaysia dan cerap cerapan anak bulan tu dia akan buat pada 29. Dia akan buat 29. Okey, Kita baca je lah. Kita pun tak faham. Secara, secara hakiki lah. Uh, sebab dia guna istilah kan. Jadi istilah tu, kita tengok lah. Uh, dia sebenarnya telah dibentuk satu, satu kerjasama dengan negeri-negeri sekitar, Singapura, Brunei, uh, Indonesia yang digelar sebagai Mabims, Mabims. Terkata Mabims, singkatan kepada Menteri Agama Brunei Indonesia, Malaysia dan Singapura. Mabims telah ditubuhkan semenjak tahun 1992. 19, 19, semenjak kebelakangan ini telah timbul beberapa masalah berhubung tidak seragam peraturan dan perkiraan tarikh hijrah di kalangan negara-negara ASEAN. Hal ada terdapat setengah negara bermula puasa Ramadan atau berakhirnya al fitri ada yang terdahulu sehari dan ada yang sebaliknya. Oleh kerana untuk mengatasi hal ini satu musyawarah jawatan kuasa penyelaras suriah dan takwim Islam telah ditubuh yang terdiri dari negara Brunei, Darussalam, Indonesia, Malaysia, Singapura dengan panggilan singkat Mabims. Tujuh yang telah ditubuhkan 1992. Ha, ini dia adalah dia punya kaedah contohnya kan. Ha, dia orang kena pakai kaedah Mesyuarat ini adalah bagi mencari jalan mengadakan sebuah takwim hijrah yang seragam berdasarkan kepada takwim imkan ru'yah. Yang bermaksud kemungkinan kelihatan. Visibility. Anak bulan hilal di hari ru'yah. Hari ru'yah ni hari apa? 7, 29. 29 Syaban. Atas dasar ini pada akhirnya satu ketaman tercapai pada hari ru'yah jika didapati. Salah satu syarat yang berikut di bawah ini ada maka bolehlah diambil kira wujud anak bulan di atas ufuk yang mana mengikut pakar-pakar ahli falak dan astronomi dalam bidang ini anak bulan boleh dilihat sekiranya tiada sesuatu yang menghalangnya ini syarat dia lah tengok, tengok syarat dia ketika matahari terbenam altitud ketinggian bulan mestilah berada tidak kurang daripada 2 darjah ketinggian dia 2 darjah kemudian jarak lengkung sending di antara bulan ke matahari tidak kurang daripada 3 darjah itu yang pertama, atau ketika bulan terbenam Umur bulan tidak kurang daripada 8 jam Selepas istimak telah berlaku ha, nampak? Jadi istilah-istilah tu yang nak faham tu Istimak tu maksudnya apa? Kita ada istimak kudamak Istimak ni maksudnya uh, pertemuan matahari, bulan dan juga uh, bumi uh, Dia ada istimak Jadi daripada istimak tu Dengan bulan tenggelam dia jangan 8 jam itu semua dia ada kiraan dia Dia perlu kiraan matematik Tapi itu keputusan yang telah dibuat Maka telah dirumuskan satu takwim okay, Kita bagi contoh kan uh, Contohnya pada 19 Julai 1993 Ijtimak berlaku pada jam 7.25 petang Manakala matahari terbenam pada 7.37 Malam di hari yang sama Bererti ijtimak sudah berlaku selama 20, 12 minit sebelum matahari terbenam. Manakala bulan terbenam pada hari pada jam uh, 7.59 malam. Ber Beriti istimak ke bulan terbenam berada selama 80 minit. Dan altitud ketinggian anak bulan berada 14 di bawah ufuk. Jadi kalau ikut ni nombor tadi kan tak cukup dia kena 2. Lepas tu jam dia baru 40 minit dia mesti 8 jam. Jadi itu dia adalah kiraan-kiraan dia. Sebab ini itu kiraan logik falak lah. Logik falak kalau berlaku kalau cukup syarat ni walaupun ada ghaim walaupun tak nampak tapi sebenarnya dia mesti ada ha, dia guna kaedah adakah maksud daripada anak bulan tu ada anak bulan ataupun nampak anak bulan ha, ada ke nampak kan ha, jadi mereka yang imkan ru'yah ni dia pakai apa maksudnya adalah bila ada anak bulan jadilah satu hari bulan satu hari bulan wajar lah puasa lah, lah. ha, jadi sebab itu dia bukan solid atas mazhab al-imam Syafi'i. Tapi benda tu dah dimesyuaratkan. So, kita uh, untuk merosakkan geng-geng formation lah. Uh, okay, khalas. Itu lebih kurang apa benda tadi kita dengar perkataan istima, altitude, apa garis lengkung, matahari, bulan, apa semua. So, benda tu adalah fun yang sebenarnya boleh dibelajari. Kan? Sebenarnya kalau kita belajar, kita boleh faham. Uh, dia punya uh, dia punya kaedah-kaedah tersebut. Okay. Wa idza zabata ru'yatuhu. Ha? Bi baladin lazima hukmuhu al balad al qarib. Dun al ba'id bi ikhtilaf al asah. Apabila anak bulan sabit di satu negeri maka lazimlah puasa hukumnya akan negeri yang dekat tidak lazim negeri yang jauh wa yasbutul bu'du dan sabit oleh jauh itu dengan berbezanya matlaq. Ha, semalam pun dah sebut. Dalam mazhab ni Imam uh, Imam Syafi'i Imam Syafi dalam mazhab Syafi'i ada khilaf antara Ramli dengan Imam uh, Imam Rafi'i dan juga Imam Nawawi. Definisi jauh tu apa? Imam Rafi'i mentarjihkan apa? Masafatul Qasri. Bukan Imam Syafi'i, uh, Imam Rafi'i saja. Imam Haramain pun tarjihkan yang itu. Sebab dia kata syarak tidak Kalaulah syarak tu Dalam menentukan anak bulan Kita pakai matlak Matlak ni kena ada ilmu falak Kena ada ilmu falak Sedangkan uh, Dalam uh, hukum-hukum wadui dalam syarak Tidak di, dikaitkan dengan ilmu falak Sebab ada hadis yang mengatakan uh, Nabi SAW bersabda uh, Kita ni adalah umat ummi la Kita tak menulis, kita tak mengira jadi kalaulah bebanan uh, untuk tahu sesuatu tempat itu perlu menggunakan kaedah-kaedah rumit ni kan. Maka sedangkan syarat dia tak ada. Ilmu falak uh, pada ketika zaman Nabi pun tidak tidaklah begitu rancak kan diketahui oleh orang Islam dengan alasan tersebut. Jadi ditolak. Nah, ditolak sebab kita kata kita tak boleh nafikan bahawasanya ada hukum-hukum syarak yang memakai alam seperti waktu-waktu solat. Waktu solat itu kan adalah berdasarkan berdasarkan alam. Yang mana putaran dia itu sama ada kita tengok dengan mata ataupun kita boleh kira. Sebab dia punya putaran dia tak akan takhaluf. Sebab dia punya konsisten kiraan dia tu adalah tepat. Sebab itu ulama Imam Subki kata, kalau ada satu orang dia dakwa nampak anak bulan. Tetapi kalau berdasarkan kiraan hisap, mustahil anak bulan boleh dilihat sekarang mustahil masuk berdasarkan kiraan falak anak bulan tak mungkin terbit belum belum sampai matang lagi tapi dia kata nampak anak bulan walaupun dia saksi yang adal... dia panggil dalam masalah ni zanni telah taarud dengan qat'i jadi itulah orang kata macam mana pula kamu kata uh, hasil kajian falak ni sebagai qat'i ye eh, kena faham bahawasanya... yang ulama kata yang Uh, hasil kajian falak yang boleh mematahkan atau membatalkan penyaksian uh, saksi yang adil itu iaitu apabila dia diasaskan oleh mukaddimat yang qat'i. Dia ada kiraan-kiraan falak ni yang memang qat'i, dia bukan zanni, dia bukan takhmin. Macam kiraan matematik. Kiraan matematik tu adalah kiraan qat'i. 2 tambah 2 4, itu adalah kiraan qat'i segi logik, kan? Dalam akli pun dia ada benda yang memang qat'i dan dia ada benda yang Zonni, maka kalaulah uh, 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 capaian falak tu berdasarkan kaedah-kaedah yang qat'i Sebab kaedah dalam falak pun ada yang zonni Kalau berdasarkan kaedah qat'i yang telah dibuat rumusan Maka uh, menurut logiknya tak boleh nampak anak bulan Maka kita akan tolak Kita akan tolak dia punya penyaksian tersebut kerana dia dikira zonni Yalah, dia, dia bukan dia walaupun ada kan masih bersifat zanni bukan ya bukan qat'i kalau qat'i uh, khabar mutawatir barulah qat'i kan uh, maka ditolak okey uh, matla' al asah ha tengok matla' ni wal muradu bi apa maksud berbeza matla' an yataba'ad al dua tempat itu jauh bihaisu sekira-kira Lau ru'iya fi ahadihima Lam yarahul akharu ghaliban Dia punya jauh dia Kalau dilihat di, di satu tempat Maka tidak boleh dilihat di tempat yang lain Qalahu fil anwar Ini ikhtilaf matla' yang ditafsirkan oleh pengarang kita Al-Anwar Ardibili Dia kata maksud berbeza matla' ialah uh, Dia punya jarak tu Jarak tempat nampak dengan tempat tak nampak tu adalah jarak yang mana? Kalau nampak dekat sini. Dia memang tak boleh nampak dekat. Dekat tempat ni. Maksudnya jarak tu jauh lah. Pendapat mukabil kan dia ukur jauh tu dengan. Masafatul Qasri. Masafatul Qasri. Maksudnya. Kalau tempat nampak dengan tempat tak nampak tu jauh dia. 90 kilometer. Masafatul Qasri. Maka nampak kat sini tak akan. Sabit apa? tidak akan sabitkan di sini sebab dia tak mungkin. Sebab dia punya tempat terbit lain. Kalau terbit kat sini, dia dia tak terbit dekat dekat sini. Dia pakai masafatul qasri tapi pendapat tu adalah dhaif sebab dia bertentangan dengan waqi'. Faham? Dia bertentangan dengan Kalau kalau kita kata hanya ukuran dia masafatul qasri, tak. Sebab jarak masafatul qasri masih lagi boleh berlaku anak bulan di sini juga nampak di sini. Jadi pendapat tu dia jadi dhaif dan pendapat yang Masafatul Qasri pun sebenarnya dia nak jadikan itu itu jarak syarak. Sebab syarak kan dalam mengukur jauhnya sesuatu dia pakai jarak kasar kan. Tapi dalam ni tak boleh pakai, kan? Dalam bab ni dia dia kan benda wakil. Nak bulan tak nak bulan, dia dia mana, mana boleh pakai jarak yang yang ditentukan oleh oleh syarak. Itu pun kias bukan ada hadis pun yang mengatakan bahawasanya uh, jauhnya dalam menentukan bulan tu Masafatul Qasri. Jadi sebab itu pendapat itu dhaif. Wa qala Taj at-Tabrizi wa aqarrahu ghayruhu la yumkin ikhtilafuha fi aqalla min 24 farsakhan. Ini saya baca dalam Hasyiah Tirmizi ada ulama radlah dia kata batil. Ini teori daripada Tibrizi. Ini sebenarnya ini semua dia ada ketepatan kajian sekarang. Real punya kajian dah ada. Ha, cuma figure tu kita tak ada lah. Untuk Malaysia punya macam mana figure. Uh, matlak tu... Benda tu ada dah... Semua dah ada... Cuma saya tak ada lah... Dia punya... Nombor-nombor tu... Uh, untuk satu matlak tu... Berapa kilometer... Akan... Mengakibatkan... Me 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 berbeza matlak... Jadi... Tibrizi ni kata kata... Uh, tak mungkin... Dia kata... Tak mungkin berlaku... Ikhtilaf matlak... Kalau kurang daripada... 24 farsah... Maksudnya... Satu tempat dengan satu tempat yang lain paling minimum paling awal ataupun paling uh, pendek jarak dia untuk apa untuk berbezanya matlak dia mesti lepas daripada 24 farsah dia tak boleh tempat tu 20 farsah je tapi matlak dah berbeza dia kata tak boleh berlaku dia kalau paling imkan se paling minimum mungkin berbeza matlak dia mesti lebih daripada 24 farsah faham tak Berapa? Satu farsakh berapa? Ha, apa? Ha? Satu farsakh 16 km. Jarak masafatul qasri berapa farsakh? Apa? Ha? 16. 16 farsakh. Jadi kalau 16 farsakh tu, ha? 16 farsah. Satu farsah sama dengan 3 mil. Itu kali 3 tu tiga, 48 Batu Hashimi. 16 kali 3 kan? 48. Uh, kalau kita ambil lah. Pakai kiraan yang dibuat oleh Ahmad Hashim tu. Uh, 16 fasah bersamaan dengan 90 kilometer. Kan? Maka berapakah uh, kilometer bagi 24 fasah? Nah, 16 kita ada bagi lagi 8. Kita ada bagi lagi 8. 8 lah kan Nak dapatkan 24 Jadi senang je Ha? Ha? Kita dapatkan satu fasah tu berapa kilometer? Jadi 16 bahagi Eh 90 bahagi 16 Ha? 90 bahagi 16 berapa? 90 kilometer bahagi 16 Ha? Ha 5.6 Ha 5.6 Okey kita dapat dah Sekali so, 24 Betul tak? Ah satu tiga lima tepat, nah ha, dongkir dah satu tiga lima, ah satu tiga lima kilometer, ah satu tiga lima kilometer, Oh itu seratus dua puluh empat kilo, itu dia berasaskan berapa kilokah bagi satu pasah, dia benda tu kan memang khilaf tapi saya pakai kiraan yang yang uh, yang amat big tu lapan plus sembilan, pebuluhan apa empat 89.4 uh, dalam buku Dalil Mufasafir. So, berasaskan tu. Benda tu memang khilaf. Kalau orang ambil uh, masa Fatul Qasir 80 kilo, memang dia akan jadi kurang daripada 135 kilometer. So, uh, kita pakai berasaskan masa Fatul Qasir sama dengan 90. Kalau nak ambil tepat lagi, 89 perpuluhan tu, lepas tu bahagilah. Uh, maka, tapi pendapat beliau ni ada sebahagian uh, ulama' sangkal. Haa. Uh, kalau kalau saya boleh baca dalam dalam kitab ni aa, dalam kitab uh, Hasyiah Tarmasi uh, wala yumkin ikhtilafuha fi duni 24 farsakan. itu dalam kitab Al Manhajul Qawim Hada manqulun ini kata Hasyiah Tarmasi Hada manqulun anitaj at-Tabrizi ha fa innahu Qala ru'yatul hilal tujibu thubuta hukma ila 24 wa ishrina farsakhat Lianna fi aqalla min thalika la takhtalifu bi akhtilafi masafatil qasri wa nisfiha Qala fi tuhfah wa tabi'uhu Banyak ulama ikut kiraan tabrizi ni Wa kana mustanaduhu al istiqra Ini tabrizi ni dia sebut begitu berasaskan kajian Beliau lah Wa ha. bihi insahah Kalaulah kalaulah betul, mesti perkataan Ibnu Hajar pun dia pun tak yakin juga kan. Kalaulah betul Perkiraan Dibrizi ni, maka yandafi'u qaulur rafi'i anil imam yutasawwaru ikhtilafa fi duni masafatil qasri. Faham? Maksudnya tertolaklah perkataan uh, Imam Haramain yang mengatakan boleh berlakunya berbezanya matlaq kurang daripada masafatul qasri. So kalau kurang masafatul qasri kita ambil 20 pasah kan kurang daripada 24 tak boleh masa al qazi lagi sikit daripada 24 fasa ha, tetapi kata uh, Masih, tarmasi wa fi qawlihi in sahha isharatun ila tawaquf masa ibnu hajar pun dia tawakuf juga untuk mengambil formula uh, formula tadilah dia formula tu macam saya sebutlah dia formula ni dia bukan hukum syarak dia berdasarkan wakil itu kiraan tibrizi kan kan mungkin kiraan tu sesuai dengan situasi tempat dia ke Wallahu alam altitude dia longitude. Uh, tapi untuk tempat kita memang ada real punya kiraan. So benda tu kena kena belajar. Faham? Kena belajar. Khalas. Itu uh, kita buat not nota lah. Nota maksudnya Ibnu Hajar dia tawakuf pada pada kiraan yang dibuat oleh Tibrizi. Uh. Kemudian uh, Wa Nabah Subki Imam Subki dia ada tulis kitab khas ni tentang masalah ru'yah ni. Apa nama kitab dia? Ha boleh search. Wa Nabah Husang kita ada azza. Tentang masalah ni. Wa Nabah Subki wa tabi'ahu ghairuhu 'ala annahu yalzamu min ar-ru'yah fil bilad asharqi ru'yatuhu al bilad Al bilada fi fi. Fil balad al gharbi min ghairi aksin. Imam Subki dia telah bagi tambih dalam kitab dia. Dia kata, beliau kata, kalau anak bulan nampak di negeri syarqi, negeri timur, maka nampaklah di negeri barat. Tapi kalau nampak di negeri barat, maka tak lazim boleh nampak di negeri timur. Elak dia. Kerana malam dia masuk lebih awal ha, di negeri timur berbanding masuk di negeri barat. Ha. Ini pun benda yang ada logik segi falak dia. Kan? Dia uh, dia kata kalau kalau nampak dekat uh, nanti negeri kat depan, Mesir, Mesir dengan Mekah tu. Okey. Uh, dia punya elak dia dia kata kalau nampak di negeri timur, maka nampaklah di negeri barat. Kalau nampak di negeri barat, tak semestinya nampak di negeri timur dan berdasarkan qadiyah daripada wa qadiyatu kalamihim annahu mata ru'ya fi syarqiyin lazima kulla gharbiyin bin nisbati ilaihi bidilka ru'yah wa matali' ha. dia kata kat sini kalau, kalau kita tengok qadiyah kalam mereka kalau kita pakai umum macam ni kalau, di, kalau dilihat di negeri yang timur Maka negeri yang sebelah barat wajib beramal dengan ru'yah tadi walaupun matlak berbeza. Jadi iskal pula. Bukankah kita kita guna kaedah uh, ru'yah yang akan melazimkan negeri lain kalau sama matlak. Tapi kalau kita tengok umumnya perkataan ulama syafi'i, dia kata macam mana? Dia kata kalau nampak di belah barat, di belah timur, nampaklah belah barat. Tanpa dia highlight kan, dengan syarat berbeza uh, Bersamaan... matlaq jadi kalau qadhiyah kalam mereka syarat syarat sama matlaq tu tak ada dalam kes timur dan timur dan barat itu dia kata wa qadhiyatu wa qadhiyatu kalamihim ah ha. qala fi tuhfah ha, sampai baca dalam syarah wa fihi munafatun li zahiri kalamihim ah ha. Dia kata kalau kalau kita guna kaedah macam tu dia jadi macam tidak konsisten lah. Kata ru'yah ni dia mesti sama matlak barulah intibar kan. Tapi kalau pakai kaedah umum nampak kat timur barat wajib walaupun beza matlak dah macam mana pula. Dia punya dia punya kaedah tersebut. Jadi khulasahnya benda ni kita masih terapung-rapung. Ha, sebab dia ada stand bijak dia itu semua ini sebahagiannya. Ha. Kaedah dia kena tengok yang sebenarnya macam mana cerapan tu berlaku dan kaedah-kaedahnya insya-Allah kena belajar dalam ilmu falak. Dalam buku apa ni? Falak syar'i. Ha, falak syar'i. I. Falak syar'i ni bagus. Ha. Kalau ada guru yang boleh ajar, bagus. Contohnya dalam ilmu falak kita ada astronomi, astrologi, astrofisika, astrometri, astromekanik, kosmografi, kosmogoni, o ilmu hisab, kosmologi, falak syar'i. I. Jadi yang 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 maksudnya orang agama kena belajar falak syar'i. I. Yang lain tu semua dia hanya belajar alam lah. Alam ni macam mana apa semua. Tapi segi atas atas nama fardu kifayah falak syar'i. Lah. Falak syar'i sebab dia dia maksudnya dia nak kaitkan perubahan alam dengan ibadat. Kalau yang lain tu dia hanya contohnya kan, ilmu uh, astrometrik cabang dia ada furu ilmu fala eh, ilmu astronomi cabang dari astronomi yang kegiatannya membuat pengukuran ke atas benda-benda langit dia ukur contohnya uh, bulan uh, apa ini, planet mustari berapa besar dia ukur lilit dia matahari berapa besar dia kan. Uh, bulan berapa besar dia ada kaedah tu untuk kira. kan uh, bidang ini mengkaji ukuran saiz objek kajian serta jarak jarak pun contohnya matahari dengan bumi berapa jauh uh, kelajuan cahaya berapa itu semua kan ada dalam buku ni uh, buku falak kita ada buku je lah kan Mualana Musa Mualana Musa buku falak Al-Hayatul Kubra ini Muqarrar Ini memang beliau tulis ni untuk Muqarrar dipelajari di Madaris. dia ada buat Al-Hayatul Al Sugra wusta dan kubra kan Dibuat buat muqarrar silivus tulis bahasa arab kan ha, cuba tengok dalam buku ni semua ada ha, tulis bahasa arab tu kan senang pun falak nak tulis dalam kalau di di salutia kitab falak ni di kumujuk pun belajar as-sahmim sahmim ni kira kitab kitab yang dibuat muqarrar lah dia mudah ha. ni jadi dalam ni Muhammad Musa dia ada terangkan tentang kelajuan cahaya apa benda graviti dan seumpama ni semua ada. So benda tu belajar tentang makhluk Allah lah. Tapi kita minat nak belajar tu sebab dia perlu apa? Uh, yalah, dia perlu pandai matematik. <laughs> Tapi penting lah. Waktu semayang dan juga kiblat. Waktu semayang kiblat hilal. Benda tu yang ada kaitan dengan dengan alam. Habis. Wallahu alam. Wish, lagi lima minit je. Wa innama, ani senang ni. Ha. Wa innama yajibu sawmu Ramadan. Ha, ini senang. Hanya senya wajib puasa bulan Ramadan ala kulli mukallaf atas setiap mukallaf. Ai baligin aqilin. Jelas? Mutiqin lahu ai lisawmi hissan wa syar'an. Jadi wajib puasa ni atas mukallaf. Jelaslah. Dia dalam ibadat, apa ibadat yang syarat wajibnya tak ada mukallaf? Apa? Saya beritahu. Apa ibadat yang syarat wajibnya tidak ada syarat mukallaf? Maksudnya tak ada syarat balik nama akal. Apa dia? Stop mazik. Malukan. Eh, what? Apa ibadat dia? Zakat. Zakat lah. Zakat, nama tak syafi'i, macam anafi zakat lah ibadat yang mana wajibnya zakat atas sobi nah, kan? wajib wajib zakat atas majnun wajib atas wajib atas harta dia lah yang akan mengeluarkan ni wali dia kan ikhraj tu wali yang yang berdosa tu wali tapi harta dia tu akan apa akan dikeluarkan daripada dia kan lain semua memang syaratnya balik berangkat betul tak ha, tapi sah pula apakah ibadat yang syarat sahnya Balir berakal Yang tidak ada syarat Sahnya Balir berakal Ha? Apa dia? Balir Apa kan? Balir Berakal lah Berakal tamis, Berakal Apakah ibadat yang mana Tidak ada syarat Berakal Dalam sah Sah lah secara umum Apa dia? Haji Haji yang umrah tamis, tamis tu sihatul Mubasharah Asyihah sihah mutlaqan sah ibadat tu secara mutlak umrah uh, syaratnya Islam je Islam bas budak yang belum mayis pun sah tapi dengan syarat-syaratnya dia tak boleh buat sendiri wali dia akan niatkan dan semua semuanya nampak tak uh, ibadat lain paling kurang syarat dia mayis paling kurang puasa mayis uh, apa dia semayang mayis Masuk Islam Masuk Islam syarat dia Balir ha, balik. Masuk Islam syarat dia mesti balir Balir dan berakal Faham? Kalau dia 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 berakal tapi ha, kan, Khilaf dengan mazhab anafi juga ha, Maruf Kita khilaf mazhab anafi Adakah sah budak Yang belum belum balir Dia nak masuk Islam Bagi kita tak sah tapi kalau dia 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 dia, dia menyat dia menunggu cat dua kali masyhadah maka kita jaga dia lah sampai dia sampai dia sah okey bahasan tu dah baca okey li saumi hisan wa dia mesti mampu untuk puasa segi hisi hisi tu maksudnya fizikal dia memang boleh puasa dari segi syarak ha, kalau orang tu dia tak mampu puasa daripada segi uh, Syarak. Hmm. Dia tak mampu puasa daripada segi syarak. Apa maksud dia? Ayuh. Ha? Ayuh. Fala yajibu ala sabi. Sabi ni tak cukup syarat apa? Balil. Yeah. Wa majnun tak cukup syarat? Berakal. Wala ala man la yutiquhu. Orang yang tak mampu hisi. Macam mana dia tak mampu segi fizikal? Dia likibar. Tua. Au marat. La baruhu. Ha, kibar dan marak la yurja buruhu uh, mereka ini tidak wajib puasa. Sebenarnya ulama uh, ulama uh, bahaskan kan kita belajar dalam safina uh, ada dua. Dua ni dia hanya wajib fidyah atau wajib qada. Ni lah siapa kabir al-syekh syekhun fanin dan orang sakit yang la yurja buruhu. Dia ni dia punya dia dia memang tak wajib puasa langsung. Faham? dia ada dia beza dengan orang haid. Ulama kata orang yang haid wajib puasa, tapi dia ada manik. Kan? Dia ada manik sebab tu dia kena qada. Sebab tu ada qada, kan? Tapi orang yang tua, syaikhun fanin dengan orang yang sakit dia punya kewajipan dia adalah bayar fidyah. Itu kewajipan dia, bukan puasa. Ada ayat Quran wa al ladina la yutiqunahu fidiyatu. Ya ayat Quran tu yutiquna tapi dalam tafsir ditakdirkan wa, la yutiqunahu. Ayat ni menjadi dalil kepada ni. Wa al ladina la yutiqunahu fidiyatu. Dia punya kewajipan ialah fidyah. Puasa tu memang tak ada langsung. Sebab itulah mak kata kalaulah ditakdirkan orang tua ni orang yang sakit yang sepatutnya tak ada harapan nak hidup tiba-tiba sihat secara luar biasa. Adakah dia wajib qada? Tak wajib wajib. Ah ha, kenapa dah? Kenapa tak wajib sebab dia memang puasa langsung tak wajib atas dia. dia, dia hanya wajib bayar bayar fidyah sahaja. Ha sebab itu kat sini kan diletak syarat wajib puasa orang yang wa'ala man la yutiqu li kibari umur la yujabru wa ilzamuhu muddun likul yaumin wala ala haidin wa nufasa li la tutiqani syar'an. Ha ini contoh bagi bagi syarak. Uh, segi syarak dia tak boleh puasa. Segi tubuh dia boleh puasa. Kan dia puasa tak ada masalah. Tapi segi syarak halang dia daripada daripada puasa. Uh, dan benda ni maklumlah dalam fiqh memang hissi syar'i. Hissi syar'i kita akan jumpa banyak kan. Contohnya tak wajib semayang Jumaat segi hissi sebab halangan tu hissi hissi maksudnya sakit kan hissi ada halangan segi segi syarak kan kalau dia pergi sembang jumaat dia langgar ulil amri perintah ha, jadi tak wajiblah segi halangan tu segi syarak tu bukan hissi kan maksudnya halangan daripada ulil amri tu dipanggil syara'i syarak syaraklah yang memerintahkan supaya mematuhi kan? Walaupun wilayah ni tak ada semayang Jumaat melainkan kan? Seluruh, tadi seluruh wilayah tak ada semayang Jumaat melainkan mungkinlah malaikat datang semayang Okey. Ah. Wa farduhu ay as-sawmi bil qalbi. ولا يشترط تلفظ بها بل يندب ولا يجزي عنها التساحر وان قصد بالتقوي على الصوم ولا الامتناع من تناول مفطر خوف الفجر ما لم يخطر بباله الصوم بالصفات التي يجب التعرض له في النية انما مثلا نية niat نية على ان شاء الله دان برموله فردونيا بالقلبي نية بالقلب معلوم بالقلب معلوم niat mesti lah hati wala yushtaratu talaffuzu biha tidak disyaratkan melafazkan niat tak ada syarat ada ibadat yang memang berlaku khilaf adakah wajib lafazkan niat tu ada apa dia ibadat tu cuba kita nak tak syafi'i haji faham mazhab nafi wajib kan haji adalah ibadat yang dalam mazhab Syafi'i ada khilaf adakah tu nawaitul hajja tu wajib dilafazkan ataupun tidak mudah-mudahan taklah kita tak ada mana-mana ibadat yang niat tu wajib dilafazkan maksudnya untuk sah ni sah sah niat tu mesti dilafazkan tapi ada ibadat yang mana syarat dia kena lafaz banyaklah contohnya nazar contohnya sumpah talak rujuk banyaklah dia kalau dalam hati tak jadi. Ha, tak jadi. Li'an ke apa semua. Dia panggil dia panggil apa? Benda tu qauliyah. Sebab itu mazhab Syafi'i, kalau satu orang dia nazar dalam semayang dia nazar, lafazkan nazar dia. Batal tak semayang dia? Ha? Tafsil. Apa tafsil dia? Ah, ha, yang sahnya tak baru Ya? Eh? Tabarulah sah. Hmm. Walau bahasa Melayu. <laughs> ah. Dalam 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 semayang, apakah perkara yang membatalkan semayang? Yang tak membatalkan semayang. E, baca Quran, zikir ataupun sebarang ibadah qauli. Dia buat ibadah qauli dalam semayang. Seperti nazar. Yang kita sebutkan dalam qadimah dromiyah. Ya, kalau dia nazar dalam semayang, lafaz. Memang lafaz. Dah nazar namanya lafaz. Tak batal sebab dia termasuk ibadah. Qaudi dia tak keluar daripada. Dia bukan dikira kalamun nas. Kan Nabi kata, La yasluhu fihi asyai'u min kalamin kan? Nah, hadis tersebut. Maka ulama kita melihat bahawa nazar itu, dia bukan kira kalam, dia ibadat. Seperti mana doa ibadat, syukuran ibadat, zikir ibadat. Maka nazar juga ibadat, maka sah. Dibuat dalam. semayang. Okey. Uh, adri. Uh, bal yundabu disunatkan. Wa talaffuzu biha sunnatun dalam kitab Safinatun Najah. Samalah seperti mana semayang talaffuz sunat, uh, haji pun talaffuz sunat, <coughs> puasa pun talaffuz sunat. Uh, ini selalu orang tanya kalau satu orang tu dibangkit sahur, adakah sahur itu dikira niat mewakili niat? Wala yujziu. Tidak memadai anha anin niyati atas sahur semata-mata sahur dia, bang, dia bangkit sahur tidak dikira niat selagi tak terlintas dalam hati dia dia nak puasa Ramadan esok kalau dia, dia kata dia nak puasa esok pun tak boleh sebab dalam niat puasa mesti kena kena highlight kan mesti ta'yin puasa Ramadan jadi orang bangkit orang kata orang bangkit sahur mestilah nak puasa esok dia tak semestinya bukan semua orang macam tu memang ada orang dia memang bangun tu memang ada niat langsung kita nak bagi tahu perbuatan bersahur bukanlah niat. Bukan sahur kan perbuatan. Macam mana boleh jadi mewakili niat pula? Itu dia bagi tambah kat sini. Wala yujzi'u an hatta Tidak berpada daripada niat oleh bersahur. Wa in gayah dia. Wa in bihi bit tasahuri at taqawi. Walaupun dia dia masa makan sahur tu dia niat nak bagi kuat nak ada kekuatan untuk berpuasa. Okey dia kan nak puasa. Kenapa kita kata tak sah? Dia mesti kena ada walal imtina' min tanawuli muftir. Walal imtina' addah mana? Ah. Wa in qasada bihi at-taqawwiya ma'tuf 'ala tasahur, wala yujzi'u 'anha al-imtina'u di atas situ. Ah imtina'u ataf kepada tasahur. Ah ataupun dia tak nak makan benda-benda yang Maksudnya dia nak dekat subuh ni Dia dalam hati ish, Tak nak lah makan ni sebab nanti batal puasa Dia ada perasaan tu Perasaan tu tak cukup mewakili niat Tak cukup dia kata malam selagi mana lam yaktur selagi mana tak terlintas di dalam benak fikiran dia as-sawmu berpuasa dengan sifat yang wajib dia ta'arud baginya nyanya -nya apa uh, allati bisifatil lati wajibut ta'arrud laha lahu pula laha kan eh ni siapa jual kita ni Ada gambar tangan pula laha lahu pula laha ha kembali kepada kepada sifat uh, selagi mana tidak terlintas di benak fikirannya berpuasa untuk berpuasa dengan sifat-sifat yang dia wajib taruh dalam niat so nanti kita akan belajar dalam niat ni apa yang kena masukkan Dia dalam niat puasa ni Kan kita ada tiga elemen niat Qasad, ta'arud, ta'yin Dalam niat puasa ni hanya wajib Qasad Dan juga Ta'yin ta sahaja Ta'arud tak wajib Ta'arud tu maksudnya menyatakan fardu Tak wajib Puasa Ramadhan lah Maksudnya Kalau puasa kan Nawaitu Sawmah Ah, ha, pun tak wajib Kalau kata Saumar Ramadhan ha. Maksudnya esok hari lah Dia niat malam esok dia nak puasa Ramadhan Dia tak wajib Nawaitu Sauma Fardhi Tak wajib ha, itu, itu kita akan baca esok InsyaAllah Allah. Uh, apakah yang wajib dalam niat Tetapi secara pasti Sahur Dua perkara yang disebut tadi Tidaklah bangkit sahur Dan tidaklah ada perasaan enggan makan benda yang batal puasa kerana takut subuh. Dia tak nak makan tu sebab eh, takut subuh ni. Takut subuh apa? Sebab apa takut subuh? Sebab takut nanti batal puasa lah. Mungkin sekali imbas kita kata okey lah tu. Tak. Selagi dia tak ada dalam fikiran ni puasa Ramadan. Kalau dia kata esok aku nak puasa pun tak boleh. Esok aku nak puasa Ramadan. Kena kena takyinkan. Maka barulah sah. Tapi fardu tak perlu. Sebab mana ada puasa Ramadan sunat. Kan kita belajar yang wajib bezakan fardu dan sunat kalau dia memang ada fardu dan sunat. Kalau dia memang fardu, apa nak bagi tahu dia? Saja aku semayang duha. Bas. Tak boleh sunat duha. So duha ni sunat aja. Kan? Tapi kalau semayang zuhur kena sebut fardu zuhur sebab dia ada sunat zuhur. Betul tak? Sebab tu kalau satu orang tu dia semayang, saja aku semayang qabliyah zuhur, dia tak perlu kata sunat qabliyah. Tapi kalau dia kata saja aku semayan sunat zuhur. Ha, kena sebutlah sunat. Kalau tak, dia jadi saja aku semayan zuhur. Zuhur apa? Sunat ke? Fardu. Ha, jadi itu yang kita belajar uh, dalam perkara ni. Wallahu a'lam bishawab. Moga sebelum habis uh, quarantine ni habislah ni. Ah, uh, buat puasa.

Dan kalau orang tanya ya, dia, sabuk. dia dia tak sebut dalam niat dia memang dia tak ada dalam tapi memang dia dah sedar orang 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 macam mana tu kalau memang ada ada uh, apa ni khutur bibal bahawasanya itu puasa Ramadan mesti kena ada uh, tak kisahlah secara rasmi tapi lintasan tu ada dia memaksudkan puasa bulan Ramadan bukan semata-mata puasa mesti ada keinginan untuk yang Ramadhan tu. Kalau tak, tak sah. Berdasarkan tadi lah ibarat tu. Malam yakhtur bibali apa? <tuh> ha. Dia bukan hanya niat nak puasa je tapi puasa dengan sifat-sifat yang dia wajib ta'arud, wajib nyatakan dalam niat. Antaranya Ramadhan. Faham? Okay. Ada soalan lain? <tutuk> <tutuk> tak ada. Kalau sahaja aku puasa apa? Tu? Nampak. Hmm. Abah sikit. Kak ha. Ustaz kalau apa tu? Kalau niat sebelum subuh, adakah kita nak niat esok hari atau macam mana? Ada satu orang dulu saya duduk balah dengan dia. Dia kata, ini semua Freemason juga. Ha, geng Freemason. Dia kata, tengok kita, dia dia dirosakkan di niat puasa kita. Dia, dia ajar nawai tu sawma ghadin. Kita niatkan malam, lepas terawih misalnya. Sedangkan malam masuk daripada maghrib. Jadi sebenarnya, esok tu, esok tu maksudnya, contohnya kan, ni malam ni kan. Bila kata ghadin, bukan pagi esok. Esok. Ah ha, jadi dalam niat tu dah salah. Kan? Sebab dia kata kerana uh, niat ini adalah berasaskan takwim-takwim Eropah yang menjadikan malam itu bermula daripada pukul 12. Maksudnya esok tu bermula daripada pukul 12. Jadi selagi belum pukul 12 kira esoklah. Jadi nawa itu saumah ghadin. Ha, ah saja aku berpuasa esok hari. Jadi ghadin ni saya jawab. Ha, Radin ni dia sebenarnya dia dasar hadis tu. Hadis sahabat memberitahu nampak anak bulan. Maka Nabi sebut esok puasa dengan perkataan rad kan. Esok tu merujuk pada siang esok lah Kan? Jadi rad ni ams rad dalam bahasa Arab dia banyak itlaq kan. Kalau pun kita sebut esok memang kita masukkan siang esok. Kalau kita guna perkataan esok tu tapi kalau orang tu kata saja aku puasa kemarin kerana Allah Taala. Tapi dia tu dia telah beriktikad kemarin tu maksudnya sah juga. Kan? Masalahnya. Ha? Ini sah? Maksud dia kemarin tu adalah esok. Dia memang niat macam tu. Sah. Kan niat. Jadi jawapan dia yang paling utuh sekali adalah memang dalam hadis tu Nabi gunakan kata merujuk kepada puasa pagi esok. Pagi. Jadi penggunaan saja aku berpuasa esok hari Kalau kita sebut esok hari pun ah ha, Memang maksud kita siang Siang lah kan? Maka itu sudah memadai dalam niat Bahkan lafaz nahwa itu Soma tu Sebiji macam tak ada hadis pun kan? Ha, itu memang kaedah dalam niat, niat Niat niat, niat ibadat kan? Benda itu ulama' telah buat sirah Sirah niat itu berdasarkan hadis umum Wa inna likullim Mana wasa pun niat apa Jadilah untuk Jadi benda itu sebenarnya tak ada iskal. Tadi apa soalan tadi ya? Ha? Tak ada ya? Soalan tu dia kata apa? Ah, pagi. Ha, pagi ya. Apa? Niat esok. Saja aku berpuasa uh, esok hari. Selagi mana esok itu dia masukkan siang, maka sah. Kan? Ha. Uh. Sebab dalam kitab dia tak disebut kalau waktu zahur niat ya, saja nawaitu sauma uh, sauma nahar ke. Tak ada kan? Semua guna perkataan ghad. Ghad tu menunjukkan lepas subuh. Lagi apa? Dalam kes saksi, tarik kesaksian akan dikira lazim sahaja walau diyakini tak cukup bulan atau macam mana. Dia ini kan tadi kita dah sebut. Kalau kalau saksi kalau saksi uh, kalaulah hakim dia keluarkan keputusan. Kalau satu orang dia memang i'tikad hakim ni fasik ataupun tahawur ulama kata. Tahawur dia jenis caca marba a dan dia a uh, ataupun salah Maka pada ketika itu Dia tak wajib puasa orang tu Dia tak wajib puasa ha, Sebab arahan itu Memanglah arahan tapi mesti ada mustanat yang sahih Kan? Mesti ada mustanat yang sahih Bukan asalkan dia arah maka wajib kita. Jadi kalau kita semain Jumat Contohnya kalau kita semain tadi Contoh kalau Berdosa ke? Tak berdosa? Kan? Tidak? Berdosa, berdosa. ha, Jadi Kalaulah dia tarik saksi ha, Dan uh, Dan memang ada pengesahan falak Bahawasanya memang uh, Tak logik boleh nampak anak bulan Lagilah kuat dia punya Tolakkan tadi kan tadi dia sebut Kalau dia bagi saksi dan dia tak tarik pun Tapi ada pengesahan Yang kata ni Yang menunjukkan Tak boleh nampak anak bulan Pun ditolakkan Ni kalau ditarik balik Kan Ditarik balik Penyaksian dia Maka lebih awal lagi tidak terpakai dia punya uh, penyaksian dia. Okey. Hmm? Apa dia? Saya nak tanya bukan tentang puasa tapi tentang solat. Boleh ke imam baca doa tolak bala selepas imam sebut amin sebelum baca surah? Dan dia baca doa tolak bala itu dengan kuat. Tak. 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 Boleh dengan makna uh, tak batal. Uh, tak batal lah. Kalau dia baca tak batal. Tapi bukan itu tempat dia. Kalau nak baca doa, dia punya mahal dia adalah masa iktidal. Masa iktidal. Faham? Kau ulama sebut. Kalau satu orang membaca ketika rukuk makruh baca Quran ketika rukuk sebab mahal rukuk adalah fikir. Mahal qiyam Kiam tu sebelum rukuk mahal bacaan sebab itu kalau ditanya soalan kan lepas daripada amin sementara imam nak tunggu uh, makmum baca Fatihah dia kan diam imam nak baca apa imam uh, imam ada dua pilihan sama ada zikir ataupun baca yang mana lebih afdal yang mana baca kenapa afdal lebih baca sebab itu memang mahal qiraah ha dan satu lagi ulama bahaskan tentang kunut. Adakah kunut dibaca kuat atau baca perlahan? Ada satu kaul baca perlahan. Dia punya elak dia, semua doa dalam semayang baca perlahan. Semua. Doa iftita, doa, semua baca perlahan. Maka kiasnya, doa, kunut adalah doa, baca perlahan juga. Kalau kita pakai kias. Tapi apa yang mengeluarkan kunut daripada kebiasaan? Hadis. Ada hadis yang mensabitkan Nabi baca kuat. So maksudnya apa? Jadi mana-mana bacaan yang tak ada hadis kembali kepada asal. Sebelahan. Kan? Kalau nak baca pun baca belahan. Uh, tapi bukan itu tempat baca dia. Kan? Uh, kalau dia nak baca, baca macam kunut nazilah. Baca kunut nazilah ataupun dia baca lepas tasyahud. Itu kan waktu untuk doa. Uh, jadi sebab itu uh, kita dah sebut kan uh, Dalam doa khatam Quran Uh, kita baca dalam semayang witir. Dia baca panjang sejam. Sebenarnya bukan itu tempat dia. Kau nak baca doa khatam, lepas pergi salam, doa. Waktu kunut witir tu, baca kunut biasa je. Kan? Bukan pergi berdiri berjam-jam. Ha? Saya pun tak larat, kan? Ha. Syah, kalau Syekh ada dia kata, imam ni jahil. Jahil, tak tahu. Bukan, bukan itu tempat dia. Itulah dalam asalnya uh, iktidal ni rukun qasir hanya dibenarkan pada surah-surah yang dibenarkan <laughs> jadi kita pergi lantak baca panjang memanglah dulu lama kita sah kan tapi uh, tak bagus baca lepas daripada salam okey ah satu lagi ah sihat sikit hari ni bila waktu bayar Fidya bagi mereka yang tak mampu puasa tak mampu puasa setiap hari Waktu wajib dia Setiap hari Maksudnya Waktu mula Dia contohnya Ayah dia ni memang Memang apa Memang tak boleh puasa Ramadan Dia bayar awal Bulan Syakban dia bayar siap lah Kira ni untuk yang Tak Dia kira Betul-betul waktu wajib Waktu wajib tu bukan Waktu hari tu dia kena bayar Bukan maksud macam tu Waktu telah sabitlah kewajipan Faham tak? Beza tu subutul wujub waktu waktu sabit contohnya ulama bahaskan bilakah waktu sabitnya kewajipan membayar nafkah kepada isteri setiap hari bila terbit je matahari maka sabitlah kewajipan bai fidiah bayar nafkah untuk hari itu esok tak wajib lagi terbit matahari sabitlah tapi kalau dia tak bayar hari ni dia bayar esok kan ataupun dia bayar awal ha itu advance lah sah ni pun lain. Tapi dalam bab ni fidyah ni ibadat. Dia tak sah kita kita bayar fidyah sebelum berlaku. Uh, ulama bahaskan bayar dam kan. Dia memang nak buat benda yang kena kena dam. Dia bayar siap-siap. Tak sah. Kan? Dia tak sah bayar siap-siap. Ha, khususnya kalau puasa. Jadi, uh, fidyah tu dalam bentuk puasa. Uh, kafarah tu bentuk puasa. Jadi, bila bila hari tu dia tak puasa, hari itulah mula wajib. Jadi dia boleh kumpulkan. Nah, dia boleh kumpulkan, dia bayar di di hujung di hujung Ramadan. Dia bayar fidyah. Wallahu alam. Ah. Ha? Dia kata kalau sedang solat tarawih, dalam tu niat puasa. Macam mana dengan solat dan macam mana dengan niat? Tu? Sah. Tak ada apa. Dia, dia tak ada apa. Tak tarut. Ah. Ha. Kalau di tengah berak ni apa unsah. <laughs> dia dia uh, tengah semayang niat semayang lain uh, baru baru ada kesan kan. Ha uh, insya salatin ukhra asna as-salah Itu tak boleh. Puasa tak ada apa-apa sebab dia tidak melibatkan action yang lain. Dan ibadat tu pun bukan bukan mula-mula lagi pun. Puasa kan mulanya fajar kan. Jadi dia tak ada apa-apa, tak arut Antara Antara dua perkara tu Dia niat Dia niat dalam niat ni Akan menjejaskan kalau Tak arut uh, Kalau contohnya dia tengah uh, Puasa uh, Orang kata apa Dia tengah puasa uh, Dia niat masukkan puasa lain Tengoklah puasa lain tu puasa yang boleh disekalikan ke tak boleh kan. Kalau boleh sekali masuk, Kalau tak boleh sekali tak masuk kan. Dia niat tu bila kalau malam contohnya dia niat ini puasa qada dan ini puasa nazar. Masa dia niat tu memang gabung. Dua-dua tak sah. Kan? Tapi kalau dia dah siang dia niat dia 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 malam dia niat puasa qada. Siang dia niat puasa nazar. Itu lah. Puasa khawda tu mansah kan Sebab Waktu nak niat dah Lalu Tapi kalau dia puasa khawda Lepas tu siang tu dia niat Puasa khamis pula Sah tak? Hari tu hari khamis Sah tak? Sah kalau sebelum Sebelum zuhur kan Sebab puasa khamis dia boleh Indiraj Dia boleh apa? Tadakul Dengan benda lain kan Dia boleh masuk dengan benda lain Satu lagi lah ya. Satu lagi apa? bayar fidyah pakai duit sah Mazhab Syafi'i tak sah. Kalau mazhab Syafi'i tak sah. Ha, yang yang bayar pakai pakai duit tu taklid mazhab lain. Kimah. Bayar zakat fitrah sama. Kalau ditanya mazhab Syafi'i tak sah. Bayar zakat fitrah menggunakan duit. yang tak sah. Dia mesti menggunakan qut, qutul balad beras. Jadi yang diamalkan tempat kita atas dasar perintah waliul amri uh, berdasarkan taklid mazhab Maliki ke mazhab Hanafi ke maka hmm. jadi sah. Sah di segi itulah. Ha, uh, faham. Wallahu a'lam bissawab. Jawab orang tanya kan. Dia kan kaedahnya orang yang wajib Jumaat tak beri. lagi, tak wati Jumaat ni. Orang yang wajib Jumaat kalau dia sembahyang Zuhur Semain zuhur kat tak sah kan Banyak ditanya Waktu sekarang ni lah Macam mana kalau sekarang ni Situasi sekarang Dia dia Bilakah dia kalau semain zuhur tak sah Dia tak sah semain zuhur Kalau selagi mana Ada kemungkinan boleh semain Jumat kan Jadi kalau semain Jumat kat majlis semua dah habis Lepas tu bawa dia semain zuhur Sah lah semain zuhur dia Tapi kalau dia semain zuhur awal waktu Sedangkan dia masih Dalam kategori orang yang wajib semayang Jumat Maka semain zuhur dia tak sah Kan sebab untuk dia pada waktu itu bukan zuhur, Jumaat. Tapi dalam situasi sekarang, ada imkan tak? Okey, kalau dia, dia tunggulah pukul tiga, ada imkan tak dia boleh sampai Jumaat? Tak ada. Tak ada imkan. Memang tak imkan langsung. imkan macam mana? Okey Gitu. Uh, ha. Polis semua kat luar tu. Ha. Uh, buat siapa semuanya Jumaat. Uh, jadi, kalau dia semuanya awal pun sah. Faham? Uh, berdosa tak? Tak berdosa lah. Dia dikira apa? Mukrah. Dipaksa. Ha. Kalau tanya saya lah, bagi kita belum sampai tahap untuk gugurkan Jumaat di semua tempat kan. Semua tempat secara pukal ha. sebenarnya lah. Masih boleh diajar, diajar, diajar kan. Maksud dibuat saringan ke apa. Tapi, besar dibuat, tak apa. Kita jalan. Wallahualam. Subhanallah. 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 Finish.